hafal, dia tulislah kitab tu. Dah. Kata ulama, yang sempat aku nakal, yang sempat aku tulis, yang sempat aku sahihkan, cuma setengah daripada hadis yang pernah aku hafal. Bermakna hadis yang dihafal, banyak lagi tak tertulis dah. Satu. Tengok dah. Dalil yang kedua. Apa nak bagi faham, bukan hadis tak kuat. Akhir zaman ni dengan hadis kita berbalah. Contoh, Bukhari ni tuan-tuan satu ulama yang beradab. Dan sehinggakan, jika mana ada muhadis yang hafal hadis, kalau muhadis tu tak jaga adab, Bukhari takkan mengaji dengan dia. Contoh, contoh katalah di kota warisan ni ada orang menghafal hadis. Bukhari datanglah kota warisan, mana muhadis tu? Orang kata rumah dia dekat situ lah. Bukhari nak pergi mengaji. Bila mana Bukhari nak sampai kepada rumah orang tu, dia tengok ulama tu masuk jamban kaki kanan. Bukhari buat apa? Loh, sejarah ni pun tak boleh jawab. Bukhari buat apa? Bukhari patah balik. Betul tak? Aku takkan mengaji dengan ulama ni. Dengar tuan-tuan kata ulama dah. Baik. Bila mana Bukhari patah balik, dia tak mengaji dengan ulama ni, soalan yang pertama, hadis yang ulama ni hafal, Bukhari dengar tak? Tak dengar lah, sebab Bukhari tak mengaji dengan dia. Satu. Yang kedua, hadis yang ulama ni hafal, walaupun dia masuk jamban kaki kanan, bukan haram pun, tetapi hadis yang dihafal, ada tak ulama lain ambil? Ada. Boleh jadi Muslim mengaji dengan dia, boleh jadi Abu Daud mengaji dengan dia, boleh jadi Tirmizi mengaji dengan dia. Cuma Bukhari tak mengaji dengan orang ni. Dua. Yang ketiga, adakah yang Tirmizi, yang Muslim, yang Abu Daud, An-Nasa'i dapat tak sahih daripada yang Bukhari hafal? Wallahu'alam. Inilah percanggahan-percanggahan yang berlaku bila mana kita tak mahami yang dikatakan arena hadis dan sebagainya. Sebab tu budak, akhir zaman, bila mana kita masuk dalam dunia yang kita ni bukan ahli hadis, maka ulama kata gunakan hujah mata sebagai dalil yang paling kuat. Tuan-tuan jemput 30 ustaz datang. Dalam 30 ustaz berceramah tu, 30-30 tu ada yang buat begini ke? Contohlah kita kata, seorang je ustaz buat begini. Dan yang lagi 29 tahiyat begini. Tuan-tuan wajib berbaik sangka. Dah, yang buat begini bukan dia salah. Boleh jadi dia mengaji hadis, dia jumpa dalil. Tapi yang lagi 29 tu takkan tak jumpa hadis. Maka kita berpegang. Aku nak berpegang yang ijma' lah. Daripada 29 ustaz yang semayang, 29 buat begini, aku nak beramal yang begini. Sebab apa? Aku sendiri pun tak mengaji hadis. Dan kita berbaik sangka, yang mengaji tu lebih alim. Faham alim ibarat? Macam Pak Allah Hakim lah tuan-tuan. Dia kata Nabi tak ada di atas. Baru-baru ni Ramadan, tuan-tuan buka TV satu, live talikah daripada Mekah. Imam di Mekah letak tangan di atas ke di bawah? Ya? Imam di Mekah pun tak tangan di bawah. Tengok balik. Takkanlah imam di Mekah tak jumpa hadis kata Nabi tak di sini. Ramadan baru-baru ni di Mekah tarawih buat berapa? 28. Kota warisan buat 28. Hebat kan? Ulama kota warisan jumpa hadis, Nabi buat 8. Ulama di Mekah tak jumpa hadis, Nabi buat 8. Allahuakbar. Bermakna hebat lagi lah ulama kota warisan daripada ulama di Mekah. Jadi kesimpulannya, kita bukan nak kata mana betul, mana salah. Dengan mata cukup dah menjadi satu hujah yang paling kuat untuk kita memahami bagaimanakah semayangnya Nabi SAW. Faham mana ibarat? Habis dah? Salah lagi cerita buat tu hari tak mengaji. Wallahu'alam. Baik. Allahu Akbar. Baca. Dalam Allahu Akbar, 6 perkara yang perlu kita jaga jangan sampai membawaki batang semayang, rosak semayang. Yang pertama sekali, dalam perkataan jangan dipanjangkan Jangan baca Allah. Maaf, apa nak berkata? Yang ini banyak orang-orang lama buat. Bukan orang tua, orang yang lama. Banyak orang berjumpa. Allahu Akbar. Semayang sah dah? Ya? Semayang batal lah? Dia baca Allahu Akbar. Semayang batal dah? Ya? Lepas dia? Boleh tidak? Tak boleh lah. Yang pertama kita kata jangan panjangkan cuba hukum dia pula. Kalau dah panjangkan Allah, semayang batal dah? Sudah.
Tak boleh jawab lagi ni. Baju kelabu, semayang batal tak? Tak batal. Sebab apa tak batal? Ya? Sebab tak semayang lagi. Allah. Dia yang kata batal-batal ni kena semayang dulu. Faham mana ibarat? Baru-baru ni Ramadan kita mengaji dah. Contoh dia, kaki apa tu, kaki pit, kaki dadah. Dia cucuk, suntik masuk dadah pada badan dia. Batal puasa dah. Kita belajar, dan kita belajar hukum suntik pada bulan Ramadan tak batal puasa. Betul tak? Tapi kaki dadah ni, dia suntik dadah, nak masukkan dadah pada badan dia. Batal puasa dah. Ha? Batal? Nak batal macam mana dia tak puasa? Sama je kaedahnya dia. Allah Rabbi. Nak batal, batal ni kena puasa dulu. Tak puasa nak batal lagu mana? Serupa semayang. Tengah semayang ada tak cicak, baru batal. Tengah semayang terketut, baru batal. Tapi kalau takbir tak betul dah, ulama tak kata batal. Ulama kata namanya semayang tak sah. Tu berbeza. Tak sah dengan tak sempurna, dengan batal, tiga perkataan yang berbeza. Contoh, imam kita semayang, dia tersedak Allahu Akbar. Tersedak, dah. Ha ditukar dengan ha. Nak tersedak Allahu Akbar tu yang betul. Allahu Akbar. Contoh, semayang dia batal tak? Tak batal, tapi tak sempurna. Apa yang imam perlu buat? Patah balik, bagi salam balik. Faham mana ibarat? Melainkan dah dia bagi salam yang kedua. Dah keluar semayang, baru dia sedar yang pertama tadi salah. Tak boleh patah balik dah. Sebab tu bezakan tidak sah, tidak sempurna dan batal. Satu. Yang kedua, yang wajib kita jaga dia sampai merosakkan semayang, Allah jangan tambah satu dekat hal. Contoh, Allahu Akbar. Yang ni pun banyak orang buat dah. Dia baca ha dua kali. Allahu Akbar. Habis rosak semayang. Yang betul Allahu, bukan Allah. Allah. Dua. Yang ketiga, yang perlu kita jaga dengan panjangkan hu, yang ni pengalaman hamba tak jumpa lagi orang buat. Hukum Allahu Akbar, rosak semayang, tak sempurna semayang, Allahu Akbar. Dah, tiga. Yang keempat, yang ni harus. Bermakna kalau boleh buat, itu yang terbaik. Kalau tak boleh buat, tak batal semayang. Maknanya, ialah perkataan ak. Allahu ak. Ramai kita duk buat aib. Allahu Akbar. Dah, sampai muazzin pun duk buat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni aib ni tuan-tuan datang dari mana makhraj dia ni? Ha, kalau kita belajar alif di atas, a bunyi ak, betul tak? A bunyi ak, ba bunyi bak. Sebab tu kalau tuan-tuan nak belajar bunyi makhraj, nanti akan datang hangpa nak bagi kaedah. Dah? Nak dengar sekarang ke dengar lagi? Ya? Dengar sekarang dah. Baik. Boleh potong sikit. Hari ini setengah jam. Ini kaedah untuk tuan-tuan praktis makhraj. Tapi dalam kaedah ni, kaedah sifir tajwid. Dia tu inwan. Bukan niat, dia tu inwan. Kaedah ni tuan-tuan boleh praktis untuk diri tuan-tuan. Dan ajar anak-anak sifir ni dipanggil sifir tajwid. Cuma kita ajar anak sifir tajwid, dalam waktu sama mak dengan ayah pun boleh belajar makhraj. Apa yang tuan-tuan perlu buat? Yang pertama sekali tulis di rumah. Tengok dah. Alif, waw, ya. Dipanggil huruf konsonan. Konsonan ke? A, E, I, O, U. Huruf apa? Konsonan. Betul. Baik. Hari ini tuan-tuan mula dengan A. Dengan A, alif. Baik. Ingat tiga dah. Dia mudah. Atas, bawah, depan. Bagaimana